Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM menggalakkan setiap pusat internet komuniti PIK mempelbagaikan aktiviti digital bagi merapatkan jurang digital antara masyarakat. Konsep itu perlu difokuskan terutama di kawasan pedalaman dan luar bandar. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Saifuddin Abdullah, perkara tersebut dibincangkan dengan agensi terlibat bagi menaik taraf capaian internet dan pelbagai rangkaian kemudahan buat penduduk setempat. We want to develop a model balaraya community digital. Tempat dia pusat internet community. Services dia MDEC ada berpuluh-puluh program e-dagang, kemudian kita ada program kesihatan, kita ada program pendidikan, kemudian kita and futures pun ada program e-sports, dah ada dah pun. Beliau berkata demikian selepas merasmikan pelancaran aplikasi Sihat dan memperkenalkan perkhidmatan bungkus dan hantar di pusat internet komuniti Kampung Cerating, Kuantan. Dalam program itu, PIK Kampung Cerating menjadi pelopor sebagai pusat khidmat konsultasi perubatan dalam talian pertama disediakan sebelum ianya diperluas ke PIK lain. Sukarelawan dan kenderaan dari Pejabat Parlimen Indira Mahkota turut disediakan bagi menggerakkan golongan sasar untuk menggunakan perkhidmatan tersebut. Aplikasi Sihat yang dibangunkan Data Lapan Sendirian Berhad telah digunapakai oleh dua hospital utama iaitu Hospital Kuala Lumpur dan Hospital Sungai Buloh.